Team match. Let's go. Let's go. The blue team has scored for the first time. Hah? Apa ya? Apa ya? Asal. Wei, nombor satu, tak payah tembak. Aduh. Hello. Aduh. Pegang bom. Oh, dia dua orang je. Dia dua orang lah saya. Ada bulat lah sini. Tak rasa ni, tak rasa senyap. Tak rasa. Sini, sama-sama. Sini. Sama-sama ni. Putus ya. Wih, jangan baling bom. Waduh. Dia nak perang. Kalau nak perang, kau main hati siap. Bek dah, tak biar aku dah buang. Dah buang bek. Buang bek pun. Wih. Apa ni? Kang betul-betul. Kill. Dead. Tembak. Tembak boy. Half of the match is over.
And the blue team is in the lead. Enemy down. Dead. Cover me. Reloading. Wah, itu mau pakai ka? Stay alert. Pakai ka? Mari bosku. Tenang kau beli. Cover me. No mercy. Tenang kau boleh dapat tembak. Aku tembak tak kena anjir. Kill. Panjang aku tembak tak kena. Blue team is in the lead. Ah, bosan siang pakai kau. Kill. No mercy. Ni aku tak kisah bawah ni. Dead. Asyik engkau yang biru dah berapa kill dah. Untung le. Bos 24. Kena bai anjir. Dia loncat-loncat. Macam mana loncat-loncat boleh tembak kena? Kill. Wah. Oh pakai. Spree for the red team. Target down. Stay alert. Expired. Kill. Reloading. Great. You're about to win. The blue team is heading to a perfect win. Killing spree for the blue team. Shot. Blue team victory. Dua puluh anjay.